Sementara itu, 250 petugas pasukan penyelamat misi kemanusiaan dan bencana di Turki Februari lalu menjadi kumpulan pertama menerima pingat misi bantuan kemanusiaan. Perasaan gembira dan banggalah kerana kita rasa bahawa pengorbanan yang kita buat, kesesaraan kita sewaktu di Turki itu mendapat perhatian daripada pihak kerajaan, dan hari ini terbuktilah apa yang kita buat tu diberi imbalan oleh kerajaan. So banyak terima kasih kepada pihak kerajaan kita atas penganugerahan pingat pada kali ini. Sangat teruja dan juga berterima kasih kepada kerajaan Malaysia lah, terutamanya di peringkat pengurusan tertinggi kerajaan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri dan juga Yang Berhormat Menteri Tugas-Tugas Asas yang telah memberikan satu bentuk penghargaan kepada kami lah, atas tugasan yang telah kami laksanakan di bumi Turki tempoh hari ini. Perasaan saya apabila menerima pingat ini, berasa amat berbangga dan amat rasa amat-amat dihargai. Kali pertama menyertai misi di luar negara, tapi lempat 5 kali misi di dalam Malaysia lah, untuk misi bencana ini.